Tindakan 10 lelaki leka bersambung ayam di kawasan tanah lapang berhampiran Matang Lane mengundang padah setelah markas perjudian haram mereka diserbu pasukan risikan bahagian siasat penjenayah Polis Balai Batu Kawah pada Ahad lalu. Timbalan Ketua Polis Daerah Padawan, DSP Lim Jo Siong berkata, kesemua suspek berjaya dicekup hasil serbuan yang dilakukan sekitar pukul 3.30 petang. Menurutnya, kesemua suspek merupakan warga tempatan, masing-masing berusia lingkungan 29 hingga 73 tahun. Tambahnya, semasa serbuan dilakukan, kesemua suspek dilihat sedang bersabung ayam serta tidak mematuhi prosedur operasi standard SOP Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP iaitu penjarakan fizikal. Susulan itu, kesemua suspek akan dituduh di bawah Seksyen 3-1 Langkah-Langkah Pencegahan dan Penganiayaan Terhadap Binatang 1962 dan Peraturan 3 Peraturan-Peraturan Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 2020.